Okey bang, 1 minit 5 soalan. Ah, boleh, lama tak buat. Bang, ni kat mana bang? Kita kat Dania Garage. Ah, bengkel yang lagi satu. Kat betul-betul sebelah stadium kat jap. Bengkel sebelum bengkel baru ni ah. Ah, ya tu, bengkel lama kita. Okey okey. Soalan first ah. Apa punca valve selalu bocor? Valve selalu bocor banyak sebab, banyak. Biasanya kalau untuk motor standard banyak kena valve bocor ni sebab apa? Karbon-karbon pembakaran, daki-daki pembakaran tu kadang-kadang termasuk dalam pasang valve tutup tu. Tu biasa orang kena kalau valve bocor. Sebab-sebab lain banyak ke, contoh valve sumbing ke, valve bengkok ke, pembukaan cincin valve tu kadang sopek ke, banyak kena, kadang valve bengkok pun boleh jadi, macam-macam. Tapi untuk motor standard tu banyak kena. Okey, soalan second. Cina nak tahu coil tu dah rosak. Coil apa? Coil plug ke coil magnet? Coil plug. Kalau coil plug tu biasanya api putus-putus, kadang-kadang langsung tak ada api. Kalau coil magnet, dia banyak. Kadang-kadang dia akan bunyi bersiul, kadang-kadang charging dia masih tak masuk, kadang-kadang charging tu tak masuk langsung, itu coil magnet. Okey, soalan tu. Apa akan jadi kalau motor selalu jemur bawah tengah panas? Motor jemur tengah panas eh? Dia tak ada efek apa-apa ke enjin pun. Tapi biasanya akan efek belah-belah luar. Macam warna cover set, warna rim akan jadi pudar. Lepas tu dengan tinted meter tu akan jadi cair. Haa, tu jadi buruk gila lah tu. Good luck lah korang. Okey, next. Size tayar yang paling kecil untuk sport rim standard RSX? RSX eh? Dia sama dengan RS yang mengawai juga lebih kurang kan. Kalau untuk recommend, depan 80-90. Belakang tu 90-80 boleh masuk lagi tapi tak digalakkan. 100 maksimum. Paling selamat. Tak nak paling kecil. Okey, soalan last. Ni panjang eh. Motor injection. Kalau start-start naik tu masuk terus gear 2. Boleh ke? Atau ada masalah? Mana masuk gear 5 terus tak apa. Ada masalah pun. Mati tak mati je motor korang. Okay, ni pun ada eh. Itu dah. Soalan last. Habis. Ada lagi? Tak ada. Okey bang. Thank you. Okey, right.